Kalau uh, Lidi dan Anaconda, sebabkan itu lontaran daripada Presiden PAS yang saya hormati. Yeah. Saya tak nak serang beliau, yeah. saya anggap beliau lah orang yang alim. Yeah. Okay, mungkin kita berbeza dari sudut politik sahaja. Yeah. Bila Lidi dan Anaconda, yang peliknya kenapa Anaconda datang sini? Sepatutnya ah. telan je lah. Yeah. Tetapi kenapa mereka datang dan masih nak deal? Dan kenapa iyalah memang uh, ada beberapa angle yang kita boleh bahaskan tetapi yeah. masih datang dan deal yeah. dan mereka memberi juga kepada kita ruang untuk uh, berdiskusi okay. untuk demand dan kita dapat demand beberapa benda yang menarik saya akan yeah. kupas yeah. lagi yeah. bermaksud analogi ni pun tak tepat sebenarnya yeah. ini kita adalah negara yang berdaulat yang kita boleh uh, berhadapan dengan US dan kita boleh nyatakan hak kita kita nak demand yang ni cuma hasilnya sekarang terbentuklah dia, beli, dia pergi pula pasal uh, second question, tentang unilateral dan memang ini adalah reciprocal ni memang sebenarnya unilateral. Okay. Awak kena faham satu benda eh. Yeah. Kalau nak cerita pasal uh, perjanjian ataupun deal, ada dua jenis. Unilateral dan bilateral. Tengok yang ni je. Yeah. Kalau bilateral, yeah. contoh bilateral lah FTA yang kita buat selama ni. Yeah. Ada 16 FTA yang mana sebelum keluarkan apa-apa keputusan, sila duduk di meja, you nak apa, I nak apa. Trade deal memang macam tu aku demand something you yeah. demand something yeah. aku losing something aku win something dia yeah. tak ada istilah aku win 100% kau yeah. lose 100% itu bukan deal itu makan orang so itu FTA cuma bila unilateral reciprocal kalau dulu kita uh, senang cerita macam lah. FTA adalah free trade agreement sekarang ni under Trump dia adalah reciprocal agreement bermaksud timbal balas dengan agreement timbal balas bermaksud Trump dah katakan kami nak kenakan uh, tarif kepada awak sekian-sekian-sekian tanpa berbincang sebab pada bulan April hari itu Trump tanpa berbincang dengan siapa-siapa pun dia keluarkan satu bot list. Yeah. Ini negara yang akan dikenakan tarif. Yeah. Kenapa dia keluarkan tarif tu? Sebenarnya dia keluarkan tarif ada reason juga. Yeah. Reasonnya ialah selama ni kita sebenarnya surplus dagangan. Yeah. Surplus bermaksud eh saya dan Dr Ismail memang kita berjual beli. Yeah. Tapi saya banyak beli barang daripada Dr. Ismail yeah. tapi Dr. Ismail tak support saya lah. Beli sikit. Aku yeah. beli daripada Dr. Ismail RM1,000 sebulan. Yeah. Dr. Ismail beli hanya RM100. Yeah. Lama kelamaan, eh ni tak fair. Itulah yang berlaku pada US. Yeah. Dia anggap kalau ini situasinya, tak gentleman lah Dr. Ismail. Yeah. Akhirnya untuk settlekan isu ni, okey. Kalau aku beli pada kau dan kau nak beli daripada aku, aku kenakan tarif. Supaya surplus tu diimbangi. Ini situasinya dan ayat yang yang kita boleh gunakan sebenarnya ini adalah unprecedented tak pernah berlaku dalam mana-mana history di mana satu presiden US tiba-tiba umumkan reciprocal secara unilateral semua tetapi akhirnya dia letak pada satu angka dengan harapan macam inilah, game US simple je aku letak satu eh, satu angka tarif dengan harapan kau marah kau datang bincang dan itulah situasi semasa. Akhirnya kita duduk di meja. Duduk di meja, kita berjaya mengurangkan daripada mula-mula naik 24. Dari yeah. 24, masa naik 25. Yeah. Lepas deal, kita berjaya dapat 19. Yeah. Okay, so pada saya itu satu bukanlah kejayaan. Sekurang-kurangnya kita tidak menanggung tarif yang tinggi. Dan 1711 barangan dikecualikan. Dikecualikan. Dan yang bestnya, yang yeah. dikecualikan, itulah demand daripada, sebab semalam Zial yeah. uh, ya, saya, saya yeah. interview Teguh yeah. Gus demand tu memang datang daripada pihak industri. Antara yeah. yang memang menuntut demand supaya zero rise tariff adalah yeah. kelapa sawit. sawit. Sebab kelapa sawit sebenarnya siapa yang menerima yeah. benefit? Orang Melayu kita. Sebab peladang kita datangnya kebanyakan orang Melayu. Yeah. Itu peluang. Memang kita ada benda yang losing something tapi semua orang nak tengok yang part losing, kenapa tak tengok yang part winning? Pada saya, gunakan sebaik mungkin industri sawit Hasilkan industri sawit yang high quality supaya kita boleh compete dengan olive oil Kalau dekat US, penggunaan olive oil memang sangat tinggi sebab olive oil itu adalah premium Lepas ni, gunakan peluang ni untuk jadikan kelapa sawit punya minyak adalah sepremium premium olive oil Bayangkan kesan ekonomi kepada peladang-peladang kita, kepada FDV, kepada Felda Itu peluang ekonomi Manusia jangan tengok benda yang negatif saja. Ya, yeah, ini trade deal. Trade deal ada win something, lose something. Terlalu melihat losing, you terlepas rupanya ada win yang sangat besar.